Natalie, oke, okay. Ngam. Best. Silaturahim sesama kita. Daripada saudara utama 90, I happy juga lah datang ni pasal ramai yang turut serta. Saya sempat merasakan diri. Terima kasih kepada semua yang support event hari ini. Hari ini ramai, kita dapat 73 biji kot. So next event kita try buat 200 pula kot. Boleh? 200? Okey, boleh. 100 dah lepas. Ni bawah ada 3 degree kan? Langka, JB, KL. Dah dapat macam ni ramai. Yang ni saya tak ajak next event. Saya mau jumpa abang ni. Abang saya bertepi tadi. Terus ingat dia suruh ikut. Okey, right kali ni okey. Okey, tapi tak climax. Tak terinjal. Tak terinjal eh? Apa yang buat? Burn tak willy lagi. Burn willy penutup. Corner je dah buat. Okey, tengah. Alright, geng-geng Melaka. Thank you very much. Sambut kita orang punya group. Bayar je. Makan kaki kambing. Okey, terima kasih semua yang sudi datang ke Melaka. Dan semoga kita jumpa lagi. Thank you, thank you guys. Kalau nak belajar kelepek polis, tanya Cip. Jom kita pergi utara. Belah-belah utara ada kat tadi diorang kat tanah-tanah utara, Penang. Maybe. Mana-mana pilihan yang berminat tu, join lah sekali. Ya. Yeah.